Bila kebanyakan orang beli SUV, dalam minda mereka inilah the image-nya, nak memandu SUV ni ke satu tempat yang lasak. Dan hari ni kita membuktikan bahawa SUV walaupun ianya pacuan dua roda, pacuan roda hadapan, boleh kita masuk sampai ke dalam kuari ni. Hari ni kita tengah memandu uji Hyundai Tucson. Okey, Tucson tu ialah nama satu bandaraya di Arizona, Amerika Syarikat. Jadi inilah model compact daripada Hyundai yang begitu popular setelah sekian lama. Versi terbaru yang mereka tayangkan kepada kita hari ni ialah versi yang menggunakan enjin 2 liter turbo diesel. Enjin turbo diesel ni paling berkuasa di dalam range Hyundai Tucson sekarang. Ia menghasilkan 178 PS dan 400 Nm. Versi yang kedua ialah 1.6 liter petrol yang menghasilkan 177 PS dan 265 Nm torque. Walaupun versi 1.6 liter petrol hanya menghasilkan 265 Nm torque, tapi sebenarnya ianya berasa lebih bertenaga secara keseluruhannya. Kenapa? Sebab pertama sekali ia menghasilkan torque antara 1500 hingga 4500 RPM. Jadi julat RPM dia ada 3000. Manakala diesel tu pula menghasilkan 400 Nm tapi hanya boleh digunakan antara 1750 hingga 2750 RPM. Lepas tu dia dah mula berkurangan. Jadi kita mempunyai banyak ruang untuk menggunakan torque tersebut. Dan yang keduanya, yang diesel tu sebabkan torque-nya terlalu banyak, ia tidak boleh menggunakan gearbox DCT ataupun dual clutch 7 kelajuan. Ia terpaksa menggunakan gearbox 6 kelajuan torque converter. Jadi tahulah kan, enjin gearbox DCT ni dia lebih cergas, menukar gear dengan lebih cepat dan lebih banyak pilihan ratio lah sebab ada 7 kelajuan. Dari sebab itu, yang petrol ni sebenarnya merasa lebih bertenaga. Tapi kalau anda ingin menjimatkan minyak dan anda menggunakannya setiap hari dan tidak menggunakan RPM yang tinggi, let's face it lah, bila kita menggunakan biasa, jarang enjin melebihi 3000 RPM. Jadi kalau kita pandu begitu, saya rasa anda patut memilih versi diesel kerana apabila kita memandu daripada Kuala Lumpur ke Ipoh, bawa memang laju. Yang versi diesel ni masih lagi mempunyai 500 lebih kilometer dalam tangki. Walhal yang petrol hanya tinggal 300 lebih sikit saja dalam tangki. Jadi yang mana satu yang lebih baik? Jom kita pandu. Hyundai Tucson ni dalam keadaan hujan ni, walaupun dia hanya 2-wheel drive, merasa tetap stable sebab satu dia tinggi dan kita nampak lebih jauh. Ini salah satu tarikan SUV lah, dan juga dia ada vehicle stability management yang memang tadi dah beberapa kali kita langgar air bertakung dan berasa dia intervene, dia ambil alih sekejap dan membantu mengawal keadaan. Di jalan hujan ni kita kadang-kadang tak perasan air bertakung, itu yang menjadikan ianya bahaya. Dan dalam Tucson ni bila ada BSM dan membantu kita menyelamatkan keadaan, kita sebenarnya tak perasan pun, sedar-sedar benda tu berasa bergegar je, brake tu menangkap kan. Wah, nampak berasa lagi tadi kena paddle, dia bertarik, tapi nasib baik ada BSM in control. Kemasan luaran dan gaya reka bentuknya moden. Kereta ni tidak kelihatan begitu Korea, lebih kelihatan continental dan juga ada elemen-elemen yang lebih kepada Amerika Utara lah, kerana SUV ni seperti yang kita tahu memang popular di Amerika Utara. Suspension kereta ni di depan ialah McPherson strut dan di belakang multi-link, bukan torsion beam lagi dah, multi-link. Dan ini sebenarnya satu pilihan yang mahal untuk Hyundai, namun ianya dipilih untuk memberikan chassis yang lebih dinamik dan memang berasa perbezaannya bila menggunakan multi-link di belakang. Kereta berasa lebih stabil, terutamanya apabila kita mengubah arah dengan cepat. Ia tidak berasa senang membuang belakang, tak membuai sangat. Okey, kita cerita sikit pasal interior lah. Pertama-tama sekali, saya rasa reka bentuk papan pemuka ni simple, straightforward, dan saya rasa kalau Hyundai nak, dia boleh lagi lah cantikkan lagi sikit. Tapi untuk yang apa yang ada ni, semuanya jelas dan senang digunakan. Segala butang terletak elok je. Dan juga di belakang gear lever ni ada 4 butang utama yang mengawal pelbagai function kereta. Contohnya drive mode, electronic parking, lepas tu dia ada auto hill hold, dan juga downhill braking assist. Jadi semua butang ni dekat sini kita boleh kawal, senang kita tengok. Cabin Tucson ni memang gelap semuanya ya, nampak very masculine. Dan kemasan di sekeliling pun semuanya hitam, panel-panel semua hitam, cuma door handle ni dia ada macam metallic finish sikit. Tapi apa pun reka bentuknya kemas. Kursi ni selesa, cuma kalau saya nak lebih sikit lambar support. Under thigh support cukup sufficient, cukup panjang. Walaupun saya agak tinggi, dia cukup lah, jadi bila travel long distance pun tak cepat penat. Lambar support ni ada sikit kurang. The side bolster memang okey dah. Yelah, kalau boleh tu nak lebih sikit, tapi kita pasal dia reka untuk orang yang badan saiz beza kan, kalau terlalu banyak side bolster mungkin tak selesa untuk mereka yang badan besar sikit lah. So ruang kabin belakang
lapang dan ada aircon van untuk penumpang belakang. Tadi ada letupan kat kuari, babe. Nasib baik kita dapat menyelamatkan diri. Kereta dah basuh, baju pun dah tukar. Okey, kesimpulannya Hyundai Tucson yang baru ni, pada saya reka bentuk dia dah ngam dah. Kemas, terkini, dan grill depan tu pun saya suka. Nampak besar dan memang senang orang nampak dan kenal. Dari segi overall pun kereta ni agak elegan juga. Dari segi spesifikasi, kat sini ada benda yang best. Ada reverse camera kat tu, lepas tu ada dashcam. Tapi kat belakang tak ada USB port untuk charging. Kereta Korea selalunya ada, tapi entah kenapa yang ni masih belum ada lagi. Lagi satu dekat pintu tu, ada jahitan benang merah tau. Saya rasa tak perlu. Dan benda tu pun nampak macam tak berapa sekata dan macam janggal kat situ. So kalau boleh Hyundai, buang jahitan merah tu, letak USB port kat belakang untuk charging. Kereta ni dah okey dah. Yalah, yang lain tu ada offer sunroof ke, panoramic roof ke, tapi itu semua saya rasa tak jadi isu sangat pasal orang takut pun panoramic roof ni kan mahal kalau rosak ke apa ke. So untuk ratingnya, kalau yang petrol ni dia sedap bawa, kalau yang diesel tu jimat sangat minyak. Kita pergi Ipoh, saya ingat ada 2 kali ganda lagi minyak dalam diesel tu daripada yang dalam petrol ni. Tapi apa pun saya lebih suka yang petrol kerana sedap lagi bawa. Yang diesel tu lebih untuk pergi kerja lah, pergi naik ke Penang mungkin 2 minggu sekali ke, tiap minggu ke awak kerja jalan macam tu, elok ambil diesel tu, memang banyak jimat minyak. Untuk sebab tu saya bagi yang petrol ni 6.75 dan yang diesel tu 6.5 daripada 10. Sebelum saya lupa, saya nak cerita sikit harga dia. Yang petrol 1.6 liter ni harga dia 145 tanpa insurans, yang diesel tu 155 tanpa insurans. 10,000 beza, jimat minyak, seronok bawa. Anda kena pilih sendiri. Okey, jangan lupa terus subscribe. Kita punya channel di YouTube ialah N Gear, kita punya Facebook ialah fantastico.net dan kita punya website juga fantastico.net.